Hai hai hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam mesra. Oke, saya Cikgu Noshima dari Kolej Tingkatan 6 Kota Kinabalu. Oke. Dan pemilik channel merupakan pemilik channel Bahasa Melayuku Cikgu Noshima. Ingin mengambil kesempatan ini kepada pelajar kelas online Cikgu Shima yang sudi mengikuti kelas online Cikgu Shima Bahasa Melayu, Cikgu Shima ingin mengucapkan selamat menjawab soalan peperiksaan bertulis STPM semester 1 dan ulangan 1 dan juga Bahasa Melayu semester 3. Jawab dengan betul, baca doa, insya Allah pasti berjaya.